kawasan Lumut ini adalah merupakan bandar Navy. Oleh yang demikian, kita memerlukan ciri-ciri sebuah bandar yang mempunyai semua prasarana. Salah satu prasarana yang penting ialah untuk mengadakan hotel sama ada yang bertaraf 5 bintang ataupun 4 bintang. 4 bintang yang mempunyai kemudahan 5 bintang, dari mana ianya boleh dilakukan pelbagai program, termasuklah seperti program-program untuk yang saya sebutkan tadi, untuk MICE, M-I-C-E, yeah, untuk mengadakan convention dan sebagainya. Dan saya percaya dengan ciri Lumut sebagai bandar Navy atau bandar tentera laut, ia juga terletak dalam peta dunia, kerana tidak banyak bandar tentera laut dalam dunia. Saya dipahamkan hanya ada 12 atau 13 buah sahaja di seluruh dunia. Manakala Navy ataupun di naval base kita ini adalah merupakan pusat ataupun pengkalan tentera yang terbesar sekali di negara kita. Jadi mereka seringkali dikunjungi oleh pasukan-pasukan tentera laut daripada seluruh dunia. Dengan adanya facilities ini, iaitu dengan adanya hotel seperti ini dan juga apartmen yang bertaraf hotel ini, maka ia akan memberikan satu lagi kemudahan bagi Bandar Lumut dan dapat sekaligus menaikkan taraf Bandar Lumut kita.